kata. Gitu kan. Salah. Dagaku. Basikal Fadil okay, saudara? Belum? Oh, spek part ya. Okay, gua tahu kita pergi ini Tokyo. Kiri Kototoy. Masih jauh, slow-slow. Masih panjang. Sensoji Hospital. Wah, ini kedai ban. Rasanya thank you.
Itu dia aero dia di sini. Ha, ini. Mana dia tulis panda? Ah ya. Itu. Ni. Panda Bridge. Panda Bridge. Asakusa. Banyak tertarikan.